peluang untuk melepaskan rebatan. Terkena kepada Charlie Adam. Sepakan dan percuma. Lihat, memang handball yang menahan bola tersebut dengan kedua belah tangan seperti ini. Perlu digunakan sebaik mungkin antara Syafiq ataupun Padu Bakhtia. Tetapi Syafiq Rahim! Gol yang baik! Cantik gol itu! Akhirnya Malaysia berjaya menyamakan kedudukan. Akhirnya Malaysia berjaya juga membolasi gawang lawan, iaitu kelab dari Liga Perdana Inggeris. Ya, benar. Satu tendangan percuma yang cantik daripada Syafiq Rahim tadi. Terus menyamakan kedudukan. Dan terasa beliau dapat melakukan sesuatu daripada Freekick ini. Tukar dia tandingi ataupun ditepis oleh penjaga gol Liverpool. Itulah Syafiq Rahim dengan rembatan dan juga tendangan lencongan yang menewaskan Brad Jones untuk menyamakan kedudukan. Cantik beliau tendangan itu. Saya rasa tekanan akan terus dirasai oleh Liverpool. Ya, benar. Apapun tahniah, terima kasih Syafiq Rahim dengan gol pada minit ke-43 ini, iaitu gol menerusi sepakan percuma.